وإياكم في هذه الليلة المباركة. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah. Pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mendudukkan kita, mengumpulkan kita di malam yang penuh barakah Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan agung kita Nabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkah kita selalu membaca salawat, Allah istiqomahkan kita berjalan di jalan Allah, di jalan Nabi Muhammad, dengan harapan nanti di hari kiamat kita bisa berjumpa dengan Nabi Muhammad dan mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, para habaib, para asatidzah yang dimuliakan oleh Allah, para hadirin yang dimuliakan oleh Allah, izinkan Al-Fajr di malam yang penuh barakah akan membacakan sedikit daripada manaqib Sahibul Bait Sayyidul Habib Al-Jad Al-Habib Ahmad bin Hamid bin Alwi bin Ahmad Al-Kab. Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kab, beliau dilahirkan di kota Pekalongan, Jawa Tengah pada kisaran tahun 1291 Hijriah. Beliau adalah permata dari keluarga yang soleh. Ayahanda beliau Al-Habib Hamid bin Alwi Al-Kab Yusrain dan ibunda beliau Al-Hubabah Syarifah Fatimah binti Abdullah Al-Jufri. Nasab bersambung kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu jalur Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Sejak beliau sudah berada dalam asuhan Syekh Putu beliau Al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Attas yang mendidiknya dengan penuh kasih sayang layaknya seorang ayah kepada putranya. Kecintaan Al-Habib Ahmad pada ilmu begitu besar hingga pada usia 10 tahun didorong oleh pendidikan rohani yang kuat, beliau merasa terpanggil untuk merantau ke tanah leluhur Hadramut, Yaman, untuk meneruskan daripada belajar beliau di sana. Selama kurang lebih 1 dekade di Hadramut, Al-Habib Ahmad yang masih muda menghabiskan seluruh waktunya untuk belajar. Beliau menimba ilmu dari para ulama terbaik pada masanya. Di Rukat Sayawun, beliau belajar langsung kepada Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Di kota Hurfah, beliau belajar dan mengambil sanad hadis dari guru beliau Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi. Di kota Tarim, beliau mendalami ilmu fikih dari Mufti Tarim Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Mashhur. Perjuangan beliau tidaklah mudah di dalam menuntut ilmu. Bahkan beliau pernah bercerita, sehari semalam terkadang beliau hanya memakan 3 butir kurma di dalam 1 hari 1 malam. Ketekunan membuat beliau berhasil dan menjadi seorang penghafal Al-Quran yang menguasai ilmu tafsir, hadis fikih hingga tasawuf. Sejak tahun 1311 Hijriah, selama 10 tahun di Hadramut, beliau berangkat ke kota Tanah Suci untuk menunaikan ibadah haji dan berziarah ke makam datuknya Rasul sallallahu alaihi wasallam di Tanah Haram. Semangat belajarnya tak pernah padam. Beliau mengambil berguru kepada ulama-ulama besar di sana, di antaranya Al-Habib Husain bin Muhammad Al-Habsyi, saudara kandung Al-Habib Ali Muhammad bin Husain Habsyi, dan juga ulama Nusantara yang mendunia Syekh Mahfud bin Abdullah At-Tarmasi, dan banyak lagi daripada ulama-ulama yang beliau mengambil ilmu di kota Mekah Al-Mukarramah. Setelah berpuluh-puluh tahun beliau merantau mencari ilmu, beliau kembali ke Nusantara untuk mengabdikan hidupnya di jalan Allah, menyebarkan ilmu. Beliau berkelana ke berbagai negeri, Jawa hingga Banjarmasin. Pada akhir tahun 1339 Hijriah beliau dipanggil untuk mengajar di Madrasah Al-Khairiyah Surabaya. Tepat beliau mendedikasikan ilmu beliau selama kurang lebih 3 tahun. Akhirnya pada tahun 1343 Hijriah beliau memilih Palembang sebagai tempat tinggal beliau sampai akhir hayat beliau. Dari majlis ilmunya lahirlah banyak ulama
dan orang-orang soleh. Di antara murid beliau yang termasyhur dan terkenal Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan dari Jakarta, kemudian Habib Syaikhon bin Abu Bakar Gadmir, dan juga Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin, dan para banyak lagi habaib-habaib yang mengambil keberkahan dan ilmu dari beliau. Al-Habib Ahmad adalah cerminan akhlak para salaf. Beliau sangat tegas dalam dan penuh kasih sayang dan tidak menyukai popularitas. Beliau sangat zuhud, pendiam, dan senyum adalah tawanya. Istiqomahnya ibadah dalam ibadah luar biasa, termasuk amalan membaca Al-Quran, sepertujuh Al-Quran dan 100.000 sholawat setiap harinya. Meski hidup sederhana, beliau adalah tangan bagi para fakir miskin. Tak adalah menjadi perantara untuk menyalurkan bantuan-bantuan kepada fakir miskin yang terkhusus ada di kota Palembang. Setelah beliau mengabdikan kurang lebih 84 tahun dari masa hidupnya, beliau berpulang ke rahmatullah di Palembang, bertepatan di rumah yang sekarang kita ada ini, pada tanggal 25 Jumadil Akhir 1375 Hijriah. Wafatnya menjadi tangisan bagi kaum du'afa yang selama ini merasa limpahan kedermawanannya. Beliau dimakamkan di komplek makaman Gubah Al-Kab 14 Palembang. Dari pernikahan beliau dengan Hubabah Aminah binti Salim Al-Kab, Sohibul Bait, beliau meninggalkan 4 anak laki-laki. Yang pertama Hamidun Nawir, yang kedua Muhammadul Hadi, yang ketiga Abdul Burhan, yang anda dari Habib Ahmad Novel Al-Kab, dan Ali Mahdi, serta Khadijah Anwar. Itulah daripada sedikit sekelumit manaqib Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kab. Selanjutnya Al-Faqir, mewakili Sohibul Bait, Al-Walid terkhusus Al-Habib Helmi bin Hamidun Nawir Ibn Habib Ahmad Al-Kab, dan juga Al-Am Al-Habib Husain bin Hamidun Nawir Ibn Habib Ahmad Al-Kab, dan keluarga besar Habib Ahmad bin Hamid Al-Kab mengucapkan jazakumullahu khairan jaza atas kehadiran antum sekalian dan atas bantuan antum sekalian, baik moral, material, dan yang lain-lainnya, sehingga terlaksananya Iftitahul Maulid Arba'in di rumah Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kab dan Habib Salim bin Muhammad Al-Kab. Kita minta kepada Allah mudah-mudahan kumpulnya kita di sini akan memberikan manfaat berkah dunia wal akhirah. Tidaklah kita keluar dari sini kecuali keadaan kita diubah oleh Allah. Yang tadi jauh dari Allah dekat dengan Allah, yang jauh dari Nabi Muhammad dekat dengan Nabi Muhammad, yang jauh dari as-salafun as-salihin dekat dengan as-salafun as-salihin. Yang tadi kita tidak pernah mendapat perhatian dari Rasul, menjadi orang yang diperhatikan oleh Rasul. Yang tadi tidak pernah diperhatikan oleh salaf, menjadi orang yang diperhatikan oleh salaf. Dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah. Allah jadikan kita hamba-hamba yang penyebab turun rahmatnya Allah, bukan penyebab turun murkahnya Allah. Mungkin ini, dan apabila ada salah kata, salah tempat, dan juga salah hidangan, Al-Faqir mewakili Sohibul Bait, Al-Habib Helmi bin Hamidun Nawir dan keluarga besar Habib Ahmad bin Al-Kab mengucapkan mohon maaf sebesar-besarnya. Mungkin ini yang Al-Faqir sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.